بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين مسلمين ومسلمات يعني رحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله Selamat kita bertemu kembali dalam siri di mana kita menghayati firman-firman Allah dari surah al-kahfi. Insya-Allah dalam siaran kita pada kali ini kita akan menghayati ayat yang ke-50. Yang mana ayat 50 ini gambaran yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Kita masih ingat lagi jemaah dirahmati Allah penghujung ayat 49 dalam siaran yang lalu. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman wala yadhlimu rabbuka ahada dan tuhanmu tidak menzalimi orang jua pun. Maknanya jamaah dirahmati Allah. Apabila kitab amalan didedahkan kepada mereka. Dinampakkan kepada mereka. Dan mereka sendiri mengetahui. Segala apa yang telah mereka lakukan sebagaimana kita sedia maklum jamaah, ayat 49 dan dua ayat sebelumnya adalah gambaran tentang apa yang nantinya akan berlaku di akhirat kelak. Di mana segala buku catatan amal akan dihadapkan di hadapan setiap pemiliknya. Buku catatan Pak Ali pinjam nama jamaah Nya rahmati Allah tak akan dipaparkan, tak akan ditunjukkan kepada Pak Mat. Begitu juga sebaliknya. Bermakna buku catatan Pak Mat akan ditunjukkan kepada Pak Mat sendiri. Dan ini insya Allah tak akan tertukarnya. Malaikat tak akan tersilap. Buku catatan Pak Ali pergi kepada Pak Mat tak mungkin. Kita ni manusia tu mungkin. Kadang budak lahir, umpamanya bayi kan, sebagaimana berita yang selalu kita dengar, boleh tertukar. Jadi jamaah yang dirahmati Allah. Bila dah dipaparkan, ditampakkan buku catatan amal mereka ini, masing-masing mengetahui. Teringat kembali. Yaumaya tazakkarul insanu masa'a. Seperti mana yang Allah firmankan. Hari di mana manusia teringat balik apa yang telah diusahakan semasa hidup di dunia ini. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, setiap orang akan dibalas dengan apa yang telah diusahakan, yang telah dilakukan secara saksama, setimpal. Yang buat baik, kalau banyak, ia dapat balasan yang banyak kebaikannya. Begitu juga sebaliknya. Jadi tegas daripada firman Allah ayat 49 wala yazlimu rabbuka ahada dan Tuhanmu tidak menzalimi seseorang jua pun. Jadi jemaah dirahmati Allah. Bila tiba ayat yang ke-50 ia terkait dengan kisah keingkaran iblis yang Allah perintahkan untuk sujud kepada Nabi Allah Adam AS. Jamaah yang dirahmati Allah, kenapa ya? Tiba-tiba maaf seakan-akan secara mendadak. Tiba-tiba bila kisah gambaran tentang apa yang nantinya akan berlaku di akhirat kelak, tiba-tiba ayat 50 datang selepasnya, menceritakan, menyentuh tentang kisah manusia yang pertama yang Allah ciptakan. Ayah kita bersama, Nabi Allah Adam AS dan keingkaran Iblis untuk sujud kepada Adam seperti mana yang Allah SWT perintahkan. Yuk mari jamaah yang rahmati Allah. Kita yang rata-rata walhamdulillah dah tahu kisah keingkaran iblis ini. Yuk mari kita hayati kita cermati firman-firman Allah dari ayat 50. Firman Allah Subhanahu wa taala ayat 50 surah Al-Kahfi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adam. Dan ingatlah ketika mana kami berfirman kami memerintahkan yakni kami di sini adalah Allah Subhanahu wa taala kami memerintahkan kepada para malaikat supaya sujud kepada Adam kita dah sama-sama sedia maklum eh jemaah yang dirahmati Allah sujud di sini bukan bermakna sujud fizikal sujud sebagai tanda hormat bukan seperti mana sujudnya kita dalam solat kita sebab asal makna sujud ini adalah tunduk rendahkan diri jadi jamaah dirahmati Allah Allah perintahkan kepada para malaikat seluruhnya untuk sujud kepada Nabi Allah Adam fa sajadu illa iblis kana minal jin Maka sujudlah mereka semua para malaikat ini kecuali iblis kana minal jin fasajadu illa iblis maka semuanya sujud kecuali iblis kana minal jin dan iblis ini Allah nyatakan iaitu berasal dari golongan jin iaitu makhluk Allah yang Allah ciptakan dari api fa an amri rabbi ini yang ingin kita perhatikan sangat-sangat fa an amri rabbi lalu ia fasik makna fasik di sini adalah menderhaka an amri rabbih menderhaka terhadap perintah Tuhannya. Maknanya jamaah yang dirahmati Allah. Ini pangkal ayat 50. Ingatlah ketika mana kami perintahkan kepada para malaikat untuk sujud kepada Adam. Semuanya sujud kecuali Iblis. Yang mana Iblis ini adalah daripada kalangan bangsa makhluk Allah berbangsa jin. Maka dia ini telah menderhaka daripada perintah Tuhan-Nya. Jamaah yang dirahmati Allah. Macam kita sebutkan tadi persoalannya. Kenapa selepas ayat 49 yang menyentuh tentang kehidupan akhirat. Tiba-tiba seakan-akan secara mendadak datang Firman Allah ayat 50 ini yang terkait dengan kisah iblis yang ingkar untuk melaksanakan perintah Allah taala apabila Allah perintahkannya supaya sujud kepada Nabi Allah Adam alaihissalam jamaah yang dirahmati Allah. Allah nak nyatakan hikmah di balik untuk sama-sama kita renungi. Hikmah di balik firman Allah ayat 50 dan yang sebelumnya ini bila Allah Subhanahu Wa Taala nyatakan di akhirat kelak kamu akan dibentangkan buku catatan amal kamu. Setiap apa yang kamu lakukan akan dibalas setimpal dengan amalan kamu semasa di dunia. Dan masa di dunia Allah berikan segala-galanya kepada kamu, terutamanya akal fikiran kamu. Yang merupakan anugerah Allah yang diberikan kepada manusia untuk memikirkan, untuk memilih yang baik dari yang tak baik. Ambil yang baik. Usahakan yang baik. Jauhi. Tinggalkan yang tak baik. Bila yang dilakukan itu baik, akan dibalas kebaikan. Bila yang dilakukan itu tak baik, akan dibalas dengan sesuatu azab seksaan. Jadi jamaah yang dirahmati Allah. Bila Allah nyatakan bahawa Iblis ini bila Allah perintahkan untuk ia ini sujud kepada Nabi Allah Adam alaihi salam dia tak nak inilah sebenarnya punca kenapa manusia ini menderhaka maknanya jemaah dirahmati Allah manusia apa yang Allah perintahkan semuanya baik baik bukan setakat dalam hal-hal ibadah solat kita puasa kita dan sebagainya bukan setakat itu malah perintah-perintah agama semuanya baik tutup aurat baik hormati orang tua baik muliakan guru baik sayangi yang muda baik ambil berat terhadap jiran baik semuanya baik jadi bila itu dilakukan maknanya manusia ini hamba Allah ini mengikut perintah Allah patuh kepada perintah Allah. Tetapi apabila manusia ini mengambil tauladan daripada iblis Allah perintahkan buat dia tak nak dia kepala bat kata setengah orang tu itu pun kalau dia ada kepala degil dia tak nak lakukan apa yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala perintahkan whatever alasan dia ya dalam firman-firman Allah di surah-surah yang lain ada disebutkan yang dia ini berikan alasan dia lebih baik dari Adam penciptaannya lebih mulia daripada Adam ini tak soal yang penting adalah iz amartu ketika mana aku perintahkan itu yang sepatutnya ia lakukan jadi jemaah dirahmati Allah kita lihat eh ya, ada tiga bila Allah ciptakan Nabi Allah Adam alaihi salam makhluknya jenis manusia sebelumnya Allah telah menciptakan malaikat sebelumnya Allah telah menciptakan makhluk jin dan iblis wa kana minal jin kata Allah dia daripada golongan jin bila Allah ciptakan Adam walaupun Adam ini lebih junior daripada penciptaan malaikat dan juga iblis syaitan akhirnya Allah perintahkan kedua-dua malaikat seluruhnya termasuk iblis syaitan ini untuk sujud kepada manusia yang lebih junior yang terkemudian Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan. Jadi jamaah yang dirahmati Allah. Tiga rangkaian makhluk Allah yang Allah ciptakan ini yang kita maksudkan manusia, malaikat, jin. Malaikat bila Allah perintahkan untuk sujud kepada manusia, malaikat buat. Taat. Sebaliknya, Iblis ini, bila Allah perintahkan untuk sujud kepada Adam, dia ingkar, dia tak nak. Jadi, jamaah yang dirahmati Allah. Wahai manusia, kamu yang diberikan kemuliaan oleh Allah. Melebihi daripada malaikat, melebihi daripada iblis, syaitan, jin. Kenapa yang kamu lebih ikut kepada syaitan? sehingga kan perkara-perkara yang tak baik kamu buat. Dan itu yang menjadi penyebab. Buku catatan kamu penuh dengan amalan-amalan yang tak baik. Jadi jamaah yang dirahmati Allah. Itu yang Allah subhanahu wa ta'ala nyatakan. Itu di pangkal ayat 50. Seterusnya, penegasan yang lebih Allah subhanahu wa ta'ala tegaskan ayat sambungannya, masih ayat 50, iaitu penghujung ayat 50. Afatat takhidunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni. Apakah patutkah wajarkah kamu menjadikannya iaitu siapa dia? Iblis. Kamu menjadikan dia iblis ini wa zurriyatahu dan zuriat keturunannya. Nah, macam-macam jin lah. Keturunan syaitan iblis ini. Kamu menjadikan iblis itu dan juga keturunannya sebagai awliya sebagai sahabat-sahabat karib sebagai penolong-penolong sebagai member-member kamu min duni selain daripada aku bukan itu saja wa lakum adu sedangkan mereka itu bagi kamu adalah musuh mereka ni musuh. Musuh ya patut dianggap musuh. Bi salil badala. Amat buruknya bagi orang-orang yang zalim. Apa dia? Pengganti yang mereka pilih itu. Sepatutnya mereka taat kepada Allah. Ikut perintah Allah. Tapi mereka ikut perintah pujukan, rayuan, godaan iblis dan zuriat-zuriatnya. Jadi jamaah yang dirahmati Allah. Allah nyatakan, "Wa hum lakum adu." Sedangkan syaitan, sedangkan iblis ini adalah musuh bagi kamu. Musuh bagi kamu. Dalam surah Yasin pun sebagaimana yang dah sama-sama kita hayatinya, pun penegasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang iblis ini syaitan, ini tak sepatutnya dijadikan kawan. Kalau jadi kawan, dia selama-lamanya tak nak jadi kawan. Dia nak jadi tuan. Bila dia dah jadi tuan, dia nak up lagi. Ini syaitan ni, iblis ni. Dia nak apa? Dia nak jadi tuhan tak cukup jadi kawan, tak memadai untuk jadi teman, untuk jadi tuan, malah dia mahu jadi Tuhan yang disembah oleh manusia. Jadi jamaah yang dirahmati Allah. Bila Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan secara tegas wahum lakum ma'du ma sedangkan iblis dan zuriat-zuriatnya ini merupakan musuh bagi kamu. Musuh ni jamaah dirahmati Allah. Maknanya kita nak kena lawan. Baru namanya musuh. Bukan jadi kawan. Oh. Ini bukan pepatah yang boleh kita pegang. Kalau kamu tak dapat, kalahkan dia, kamu join dia. So, no. Dengan iblis, no. Mungkin dalam perkara-perkara yang lain dengan sesama manusia tu mungkin lah. Tapi kalau dengan iblis, dengan syaitan, tak boleh kalahkan dia, join dia. Habis kita. Jama'an ya dirahmati Allah. Jama'ah ya yang dirahmati Allah. Allah tegaskan, Allah ingatkan. Jadi, bila Iblis syaitan ini wajar dijadikan musuh. Bila dijadikan musuh maknanya jangan jadikan kawan mesti jadikan lawan itu baru musuh. Bila jadikan lawan selalu berhadapan dengan lawan. Kita nak apa? Kita mesti nak menang. Takkan bila nak lawan kita mengaku kalah saja. Tak boleh. So, jadi jamaah dirahmati Allah. Sebenarnya, sebenarnya, manusia ini punya kekuatan yang mampu mengalahkan musuh. Iaitu iblis syaitan. Eh, dalam konteks yang sedang, sama-sama kita hayati ayat 50 ini. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, perhatikan. Sama-sama kita perhatikan. Allah mengingatkan kepada kita bahawa Jangan salahkan Allah. Allah tak menzalimi sesiapa pun. Allah tak menzalimi sesiapa pun. Sebagaimana ayat 49. Sebab inilah dia contoh kisah yang Allah subhanahu wa ta'ala datangkan. Tentang iblis yang ingkar ini. Jadi bila mana iblis dia ingkar. Dia mahu makhluk manusia yang dulunya kerana... Adam ni, bapa kita bersama, menjadikan penyebab, penyebab dia dimurkai oleh Allah. Apabila Allah perintahkan sujud kepada Adam, dia tak nak. So, dia salahkan Adam lah kan. Maka, dia gunakan kesempatan untuk menggoda dan menghancurkan anak cucu keturunan. Jadi, jamaah dirahmati Allah. Allah tidak menzalimi sesiapa pun. Jadi jangan salahkan nabi. Jangan salahkan malaikat. Terutamanya jangan salahkan Allah. Jangan sekali-kali salahkan Allah. Allah tidak pernah menzalimi. Tidak pernah menzalimi sesiapa jua pun. Bayangkan Kaum Nabi Allah Nuh Contoh Mereka sesat Mereka menyembah patung-patung berhala yang mereka sendiri buat Allah turunkan balak kepada mereka ke? Tak Allah utuskan Nabi Allah Nuh Ajak mereka Seru mereka pelawa mereka untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tarik balik kesilapan-kesilapan mereka. Mereka ingkar. Dan Nabi Allah Nuh alaihi salam menyampaikan dakwah bukan ikut ...office hour ke ikut kata orang itu secara formal ke Nabi Allah Nuh alaihi salam sebagaimana yang Allah firmankan dalam surah Nuh inni da'utu da qaumi laila wa nahara aku menyeru kaumku ya Allah lailan malam wa nahara siang maknanya malam pun aku buat ni kerja dakwah siang pun aku buat kerja dakwah ini maknanya aku tak ada public holiday, tak ada school holiday, tak ada apa-apa off day ke apa ke. Malam siang ja, dakwah ini jalan jalan terus. Jadi jamaah yang dirahmati Allah. Akhirnya bila mana mereka ingkar, Allah Subhanahu Wa Taala turunkan azab kepada mereka, ribut, taufan, banjir dan sebagainya. Ini sebagai menunjukkan contoh Sayangnya Allah, Allah nak ingatkan manusia. Jadi jamaah dirahmati Allah. Sebab itulah, sebab itulah kalau kita perhatikan Allah di penghujung ayat 50 ini Allah menyatakan bi salial zalimina badala amatlah buruk bagi orang-orang yang zalim yaitu pengganti yang mereka pilih itu Inilah dia. Mereka jadi zalim. Maknanya tak sepatutnya mereka buat. Jadi inilah jamaah dirahmati Allah. Ayat 50. Insya Allah kita akan berpindah ke ayat 51 dan seterusnya dengan izin Allah Subhanahu wa taala dan insya Allah kita berhenti di sini dahulu. Kita akan sambung dalam Pertemuan yang akan datang dengan izin Allah. Terima kasih di atas segala sokongan para jamaah sekalian. Aku lukaulihadha wa astaghfirullahalazim li walakum wa lisa ilil muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.